Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, salam sejahtera. Hai, bertemu lagi dengan saya Cikgu Faiz di dalam channel YouTube saya IR Faiz NG. Ok, hari ini kita akan uh, menyambungkan lagi uh, PDPR sejarah bagi tingkatan 1 untuk bab 8 Tamadun Islam dan uh, sumbangannya. Okey, uh, pada uh, bab yang lalu kita telah Uh, pada subtopik yang lalu kita telah mempelajari Mengenai uh, kemunculan dan perkembangan tamadun Islam Kita dah belajar, uh, kita dah tahu Kelahiran Nabi Muhammad SAW Telah membawa rahmat kepada seluruh alam Terutama dalam membawa perubahan kepada masyarakat Arab Dari sudut akhlak, akidah dan syariah Jadi apa yang akan kita pelajari pada hari ini kita akan uh, memahami uh, ketokohan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pemimpin yang unggul. Okey baik sebelum tu cikgu harap kamu uh, telah uh, bersedia dengan uh, buku teks kamu dan kamu boleh buka pada muka surat 165. Aa, jadi sebelum tu aa, apa khabar semua Cikgu harap kamu sentiasa diberikan aa, kekuatan untuk meneruskan aa, sesi PDPR ini dengan baik Ok kita akan teruskan pembelajaran kita Ok aa, kamu boleh buka buku teks kamu pada muka surat Seratus tujuh puluh Okey, ketukuhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pemimpin. Okey, seperti yang kita tahu eh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni diiktiraf sebagai Rasulullah dan pemimpin yang unggul. Okey, kejayaan baginda memainkan peranan yang besar sebagai aa, pemimpin negara, pemimpin masyarakat, pembangun ekonomi dan pemimpin tentera seperti yang dinyatakan dalam Al-Quran dan Hadis. Okey, yang kita nak tengok hari ini, ini pemimpin negara, pemimpin masyarakat, pembangun ekonomi dan pemimpin tentera. Okey, sebelum tu kamu tengok dekat bawah ni yang glosari ni ah ni ada info sikit. Ah apa dia yang dikatakan perkataan Rasulullah tu? Rasulullah itu adalah utusan Allah dan pesuruh Allah. Hadis apa dia? Hadis itu perkataan, perbuatan dan pengakuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan diriwayatkannya oleh sahabat sahabatnya. Okey, ini kat dalam kutip kamu, eh, dekat bawah sekali muka surat 170. Dan al-Quran adalah kitab suci yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk panduan hidup manusia. Okey, baik, kita tengok yang pertama pemimpin negara. Okey baginda uh, berjaya uh, merangka perlembagaan Madinah yang menjadikan Islam sebagai agama resmi Okey ini pun kadang-kadang ada ditanya dalam soalan-soalan. Okey dalam piagam uh, Madinah ni orang bukan Islam diberikan kebebasan untuk amalkan agama dan adat masing-masing. Jadi tak ada masalah. Baginda juga mempersaudarakan masyarakat Islam dan juga menyatukan masyarakat Islam dengan bukan Islam. Okey, itu dari segi uh, tempatan. Okey, untuk antarabangsa pula, uh, ketokohan baginda ini terbukti pada peringkat antarabangsa di mana baginda berjaya menghantar perwakilan atau misi dakwahnya ke luar negara seperti Habsyah, Mesir, Byzantium dan juga Parsi. Okey, di sebelah ni ada gambar surat nah, ha? surat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada pembesar Oman. Ha, Jaifar dan Abdul Al-Jalandi. Okey, ini gambar dia eh. Okey, itu untuk pemimpin negara. Seterusnya pemimpin masyarakat. Okey, kamu boleh buka muka surat 171. Okey, tengok yang mula-mula eh. Okey, masa di Mekah sebelum berhijrah ke Madinah, Uh, baginda Nabi Muhammad SAW ni Dia menekankan aspek uh, Dari segi akhlak, akidah dan syariah Okey kemudian uh, Setelah berhijrah ke Madinah Nabi Muhammad SAW Dia menekankan konsep uh, syura Ataupun uh, Perundingan, keadilan dan persamaan Dan kebebasan melalui piagam Madinah Ini yang tadi Yang kita tengok tadi Aa, ha, piaga Madinah ni tadi ya. Aa, ha, ni. Okey. Baginda menyatukan kaum Muhajirin dan Ansar. Baginda juga berusaha menjadikan Islam sebagai satu cara hidup dengan menerapkan nilai toleransi, hormat menghormati dan mengutamakan keadilan dalam kalangan masyarakat. Okey, itu dari segi pemimpin masyarakat ni pun kadang-kadang ada ditanya dalam soalan. Okey, dari segi uh, pembangunan ekonomi, okey, perdagangan dan hubungan luar. Baginda dia menggalak baginda menggalakkan hubungan perdagangan antara negara Islam Madinah dengan kawasan yang lain. Kedudukan Madinah ni dia terletak di laluan antara Yaman dan Syam, dia menjadikan aktiviti perdagangan tu lebih maju. Okey, pedagang dari arah selatan menjadikan jalan uh, ini sebagai jalan utamalah sebagai aktiviti perdagangan. Dia menggalakkan hubungan luar dan juga dengan semua negara-negara. Okey, dari segi pertanian, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggalakkan masyarakat untuk bekerja keras dan aktif uh, dalam uh, perniagaan dan pertanian Berasaskan prinsip ekonomi Islam. Aa, kerja bersungguh-sungguh cari rezeki yang halal dan aa, tidak ada pendindasan dan juga ri, riba. Okey, dari segi pengurusan tanah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri yang membangunkan ekonomi dengan aa, memberi galakan aa, pembangunan semula tanah yang terbiar serta menebus aa, semula tanah yang tergadai kepada kaum Yahudi. Okey, untuk pembangunan pasar Suq Al-Ansar, a uh, baginda Nabi Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam mencadangkan agar uh, Abdul Abdurrahman bin Auf uh, mem membangunkan sebuah tempat uh, berjual beli bagi uh, ekonomi umat Islam. Okey, pasar uh, Suq Al-Ansar telah didirikan dan berjaya membangunkan ekonomi umat Islam tanpa menyisihkan pesaing mereka iaitu orang Yahudi. Okey, ini pun kadang-kadang ada ditanya dalam soal soalan. Okey, baik sebelum tu siapa dia Abdul Rahman bin Auf ni? Ha, beliau merupakan sahabat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terkaya. Beliau banyak menyumbangkan kekayaan untuk perkembangan agama Islam ke okay, seterusnya pemimpin tentera. Okey. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam ni juga pernah menjadi pemimpin tentera yang berjaya. Dia uh, baginda uh, memimpin berdasarkan konsep jihad. Apa dia konsep jihad ni? Ini pun kadang-kadang ada ditanya dalam Soalan, konsep jihad ini adalah perjuangan menegakkan agama Islam yang suci dan mempertahankan bangsa dan tanah air uh, Satu unsur yang sangat penting uh, dalam uh, jihad ini adalah uh, kesungguhan dan uh, dedikasi melaksanakan uh, sesuatu usaha lah. uh, Sebab itulah setiap umat Islam digesa supaya bersungguh-sungguh untuk menuntut ilmu, mempertahankan maruah diri dan juga kesucian agama Islam. Okey, untuk makluman kamu juga ya, dalam Islam peperangan memang tidak diizinkan melainkan setelah orang Islam diancam demi mempertahankan agama, umat dan negara. Hal ini tujuan dia kerana untuk uh, menjaga kesucian agama dan juga kesejahteraan uh, manusia seja sejagat. Uh, Okey, untuk makluman kamu juga eh. Uh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga pernah mengetuai siri-siri peperangan untuk menentang musuh antaranya Perang Badar, Perang Uhud, Perang Khandak. Okey, ketika berperang baginda dia uh, menunjukkan sifat Kepimpinan dan akhlak yang mulia Tentera Islam Dilarang untuk uh, Membunuh sesuka hati Memusnah ketumbuhan Ataupun tanam-tanaman Nabi Muhammad SAW Juga mendengar pandangan orang lain Dalam mengatur strategi Peperangan okay, Ini pun kadang-kadang ada ditanya dalam Soalan uh, siri peperangan Yang pernah uh, diketuai Baginda uh, apa dia konsep jihad? Okey, kalau kamu tengok di bawah ni adalah uh, Strategi uh, bertahan uh, dengan menggali parit dalam peperangan handak -Handa. Kalau kamu tengok Barisan uh, 10,000 tentera musuh dari Makkah 10,000 tetapi tentera Islam hanya 3,000 sahaja Tetapi dengan kebijaksanaan dan strategi uh, Memberikan uh, kemenangan kepada tentera Islam Islam. Okey, ni nampak eh. Ah dia buat parit kandak. Baik, seterusnya pada muka surat a uh, 173. Okey, muka surat 173. Semasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umat Islam berada di Madinah uh, dan ingin membuka semula Kota Mekah Baginda telah mengatur strategi yang berkesan dengan membahagikan pasukannya kepada beberapa pemimpin tentera seperti lakaran ini eh dalam lakaran ini. Hasilnya Kota Mekah berjaya dikuasai semula oleh umat Islam dan Mekah terus berkembang maju dan menjadi kota suci umat Islam sampai sekarang. Okey kalau kamu tengok dekat sini eh ha, ni gambar ni ha, pembukaan semula Kota Mekah yang dipimpin oleh pasukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasukan Khalid al-Walid, pasukan Khais bin Sa'ad bin Ubaidah, pasukan Zuhayr bin Awam dan pasukan Abu Ubaidah bin Jarrah. Okey, kita pun dah mengetahui keagungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pemimpin negara dan masyarakat yang telah berjaya membawa uh, negara Islam Madinah mencapai kesejahteraan uh, membentuk pem, uh, piagam Madinah yang dibentuk mewujudkan kestabilan politik, kemajuan ekonomi dan kehidupan yang aman antara kaum. Baginda juga uh, bukan sahaja menunjukkan hal akidah tetapi hal ehwal kehidupan duniawi dan kita haruslah mencontohi akhlak mulia baginda dalam menjalankan kehidupan seharian. Kepimpinan baginda boleh menjadikan teladan dalam memantapkan jati diri. Okey baik itu sahaja untuk uh, kelas PDPR kita pada hari ini. Okey uh, kita akan sambung untuk subtopik 8.4 pada kelas uh, PDPR, PDPR yang akan datang kepada pelajar cikgu sila lengkapkan tugasan yang diberikan oleh cikgu gunakan pengetahuan yang kamu dapat berdasarkan video yang telah kamu tonton ini okey jika kamu faham dan kamu berminat dengan aa, video cikgu jangan lupa like subscribe dan juga share video cikgu sehingga kita berjumpa lagi di kelas yang akan datang sekian terima kasih bye bye